Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Pada kali ini saya akan berkongsi macam mana cara-cara untuk create Kahoot quiz. Okay, sebenarnya selain Kahoot kita ada quizzes, Socrates dan ada pelbagai lagi. Tetapi pada kali ini saya akan pilih aplikasi Kahoot. Okay, so step kita teruskan dengan tutorial ini. Step pertama, kita akan buka browser kita. So browser kita boleh pilih lah, guna Edge ataupun Google Chrome. So kali ini saya akan pilih Google Chrome. So lepas itu dekat sini, dekat address bar ini, saya akan type Kahoot. Okay, so Kahoot, kemudian kita akan klik Kahoot. Okay, so ini adalah paparan di Kahoot. Dan kita akan mulakan dengan kita pergi ke penjuru sebelah kanan ini. Ada login, ada butang login di sini. Okay. Nah. So, saya akan klik login. Okay, klik login di situ. Okay, so sepatutnya dia akan bagi mereka yang baru first time menggunakan Kahoot ini. So dia akan suruh kita register terlebih dahulu. Tetapi jangan risau, aplikasi ini percuma. Okay? Ada juga yang berbayar, tapi dia akan beri pilihan kepada kita lah. Dan kalau kita login nanti, ada satu butang upgrade now. So kalau kita klik butang upgrade now ni, dia akan bagi kita beberapa feature tambahan lagi. Okay, tapi kita menggunakan yang percuma untuk membuat quiz. Di dalam Kahoot saya ini, kalau kita tengok di sini, okay, kalau kita boleh pilih nama lah. Add name, kita boleh pilih nama Cikgu Alim, siapa-siapa. Okay, untuk create game itu ataupun quiz itu. So di sini saya telah menghasilkan ada 1, 2, 3 quiz lah. Utamanya kita ada Home, Discover, Kahoot dan juga Reports. Okay, alright. Jadi tanpa membuang masa, mula dengan kita akan create quiz yang baru. So kita klik button create. Okay, so di sini create Kahoot yang inilah, new Kahoot ya. Ini. Okay, kita akan klik yang ini. So kawan-kawan, kamu boleh explore lagi di sweep slide dan sebagainya lah. Ada banyak fungsi di sini. Okay, so kita klik create. Okay, sampai di sini dia akan direct kita dengan ni. So kita boleh pertama sekali kita bolehlah bermula dengan enter Kahoot title. So di sini rangkaian tanpa wayar ataupun wifi. Okay, so ini tajuk saya hari ini. So description kita boleh tolong sedikit quiz untuk menguji pemahaman latih berkaitan dengan topik rangkaian tanpa layar ataupun wifi. Dipilih gambar. Okay, so kalau kita mau menukar gambar itu, kita klik change dan kita boleh pilih sama ada yang ada di dalam server Kahoot ataupun yang kita download lah. Okay, so kita boleh pilih. So selesai saja, kita done. Okay, so kalau kita tengok di sini, dia telah pun di save to my draft. Kita punya soalan, kita boleh back. So setiap kali kita boleh buat soalan ini, kita boleh klik preview. So time limit, kita boleh menguji ya. Okay, mungkin pada round pertama itu kita mau test 20 saat. Okay, nah, biasanya dalam 20 saat pun boleh. Nah, 10, 5, gitu ya. Tapi standard 20 lah. Kalau 10 terlalu lanjut, kecuali kalau kita mau buat quiz itu untuk yang kali kedua ataupun kali ketiga. Oke, okay? 20 boleh. So kita try 20. Dan di sini kita boleh try contoh persoalan di sini. Oke, okay. So kita boleh klik di sini contoh. Kita akan pilih jawaban yang betul di bulatan ini. Kalau kita perhatikan, nah di bulatan ini kita akan pilih jawaban yang betul. Oke, okay. Alright, so saya klik ini. Oke, okay. Jadi kita boleh preview.
Nah, lebih kurang jamnya. So 21. So kita boleh agak dalam 21. Nah, 20 saat. Oke, ini 20 saat. Ini kalau dia ada orang yang menjawablah, kita boleh tahu jawabannya di sini. Kalau student kita sedang menjawab soalan ini. So, okay. So kalau kita rasa 20 saat ini terlalu nih, kita boleh exit preview. Terus terlampau lama, kita boleh tanjak tukar pergi 10 saat. So kita boleh try lagi sekali. 10 saat. Okay. 10 saat. Tapi sekiranya line internet di tempat kita tidak tidak begitu memberangsangkan, kita boleh pilih 20 saat. Okay, 20 saat. Oh, kita boleh masukkan gambar di sini. Saya masukkan gambar. Alright, so kita boleh pecahkan macam ni. Okay, jadi kalau kita mau try, kita boleh preview tu. Suspend eh, jadi budak tengok. Oh, wifi, okay. So, alright. So, kita boleh exit. Okay, lepas tu kita boleh add question untuk soalan yang kedua. Okay, so kita okay, buat true or false pula. Ini contoh true or false. Okay, so kita buat di sini. So jawapannya salah. Okay, so kita boleh jadi kita preview. So kita jawab. Okay, so jawapannya salah. Okay, so just point. So thank you. So setiap kali kita buat, kita boleh preview dan kita boleh tes, kita boleh ujilah masa itu sesuaikah ataupun tidak. Okey, contohnya kita sudah habis buat dalam 10 soalan, 20 soalan, okey. Kita pun done. Okay, so done. Okey, so kita boleh tes lah Kahoot ini. Play now, share it with other, test this Kahoot. So, kira kita ingin bermain dengan student, kita mau post dengan student. So, kita boleh klik di sini. Kita klik ni topik ini. Okay, kita klik, okay, dan kita boleh klik play di sini. Sorry, kita boleh klik button play ini. Okay. So kalau assign student boleh buat sendiri di rumah for self-paced learning. Kelas kita boleh klik teach. Okay, lepas tu kita boleh pilih sama ada team versus team. Dia orang berkongsi device. Okay, kita tengok kepada kemudahan internet di Getmar masing-masing. So macam saya, kita akan pilih, saya akan pilih klasik. Okay. Alright. So di sini nanti dia akan bagi pin. So contoh saya akan masukkan pin. Student akan masukkan pin di handphonenya ataupun PC. Okay, tengok saya sudah join di sini. So, senarai nama student tu akan terpapar di sini nanti ya. Di sini akan terpapar di sini. Berapa oranglah student? So, kalau student kita sudah cukup, barulah kita klik button start. Ini contoh ya, saya klik button start, so dia akan ready. So, student semua akan tengok di handphone ataupun dia akan tengok di screen di. So, kita boleh jawablah. Okay, so nampak. Okay, lepas tu kita next. Okay, so dia akan bagi, dia akan tunjukkan rating. Siapakah dapat markah yang paling tinggi? Okay, markah. Siapakah yang dia kira daripada masa? Okay, masa. So kepantasan pun diambil kira dalam permainan ini. Contohnya, kita next. Dia akan pergi soalan yang kedua pula. Okay, so tunggu. Okay. Okay, ini contohlah. Bila habis nanti dia akan. Sudah habis soalan nanti dia akan tunjukkan kepada kita siapakah pemenangnya. Okay, contohnya Alim, okay, 1000 markah. Selesai sahaja game ini, apa yang perlu kita buat untuk kita masukkan ke dalam fail pelatih sebagai sebagai dokumen sokongan adalah report. Kita klik report di sini. Okay, so memandangkan rangkaian tanpa wire ini ada satu orang student, saya ambil yang pernah saya buat yang ramai sekitar ada 27 orang. Okay, saya klik download. Okay, klik download di sini. Okay, download ya. Okay, dalam bentuk
Excel. So kita klik nih. Okay. Nah, so kita boleh melihat eh. Daripada soalan itu kita boleh tengok kan ada berapa orang yang menjawab ni. Okey, kita tengok final score dia macam di sini. Okey, kita boleh tengok. Okey. Sampai 7 salah ni, so kita boleh panggil dan dia dan kita boleh buat ulangan ataupun kita boleh buat latitude untuk student-student yang markahnya yang rendah. Jadi final score ni bolehlah tuan-tuan print dan masukkan di file student kita ataupun masukkan ke dalam file digital learning kita sekiranya ada audit star rating ataupun audit PNP. Okey, sebagai supporting dokumen kita. Okey. So sekian saja tutorial kali ini. Sekiranya ada kemusykilan bolehlah message saya nanti di WhatsApp ataupun bolehlah email saya. InsyaAllah saya akan cuba membantu. Okay. So sekian, terima kasih. Sehingga bertemu lagi di tutorial yang berikutnya.